Okay, salam sejahtera kepada semua. Hari ini uh, ini adalah matematik untuk tingkatan 5. Saya akan sambung dalam bab 1 ubahan tajuk ubahan uh, subtopik bagi ubahan songsang. Okey sebelum ni kita dah belajar ubahan langsung. Okey kalau ubahan langsung dia adalah menghubkait dua pemboleh ubah. Jika satu pemboleh ubah bertambah maka satu pemboleh ubah lagi juga bertambah. Itu adalah ubahan langsung. Tetapi untuk ubahan songsang satu pemboleh ubah bertambah, satu lagi pemboleh ubah mesti berkurang, lawan. Iaitu dinamakan ubahan songsang. Okay, ikut rujuk buku teks, buku surat 17, eh, ubahan songsang. Okay, apakah yang dimasukkan ubahan songsang? Okay, dalam ubahan songsang, pemboleh ubah Y bertambah apabila pemboleh ubah X berkurang pada kadar yang sama dan sebaliknya. Hubungan ini juga ditulis sebagai Y berubah secara songsang dengan X. Secara so, yang kita nak tulis berubah secara songsang. Okey, dia sama saja kalau sebelum ni kita belajar berubah secara langsung. Okey, ini dinamakan berubah secara langsung. Okey, ha, itu dari, apa kita terus saja. Tapi kalau kita kata berubah secara songsang, dia akan jadi pecahan di bahagian bawah, maka kita panggil dia sebagai berubah secara songsang itu sahaja perbezaan dengan berubah secara langsung atau ubahan secara uh, ubahan langsung dengan ubahan songsang kalau ubahan langsung okay, kalau ubahan langsung kita dapat uh, bentuk dia adalah satu baris okay? y bertambah x bertambah x bertambah y mesti bertambah kalau y berkurang pembolehubah x pun mesti berkurang okay? dia ikut sama itu adalah ubahan langsung tapi kalau ubahan songsang dia mesti lawan satu di atas, satu di bawah. Okay, dalam bentuk pecahan. Maka Y bertambah X mesti berkurang. Kalau X di bawah sini nilainya bertambah, maka nilai X akan semakin berkurang. Itu namanya ubahan songsan. Cara buat masih sama macam ubahan langsung. So, sekarang kita tengok contoh. Okay. Contoh 15 dalam buku teks. Okay. Charming mengambil bahagian dalam satu larian maraton dengan jarak 42 km. Jadual di bawah menunjukkan hubungan antara masa yang diambil oleh charming dengan laju puratanya. So, kita ada masa, kita ada laju purata. Nyatakan perubahan pada laju purata jika masa yang diambil adalah bertambah dua kali ganda. So, okay. Andai kata kita ambil contoh di sini, kita masa kita ambil empat jam. Okay. Kalau dua kali ganda, dua kali ganda dia akan jadi darab 2. So, akan jadi 8 jam. Okay. Laju purata dia pula, kita tengok eh, laju purata dia pula daripada 10.50 km per jam. Dia jadi 5.25 km per jam. Okay. Dan kebetulan hubungan ini adalah bahagi 2 tepat. Bahagi 2 tepat, maka kita katakan bahawa apabila masa bertambah, laju purata dia berkurang berkurangnya pun tepat dengan dua kali kanda. Maka kita boleh buat ayat. Jika masa yang diambil bertambah. Okay, jika masa bertambah dua kali kanda. Maka laju puratanya berkurang dua kali kanda juga. Merujuk kepada data yang diberi. Okay, kita semak. 4 jadi 8 memang 2 kali ganda. 10.50 tukar jadi 5.25 pun bahagi 2. Tepat. Maka kita kata masa ubah songsang dengan laju puratanya. Apabila masa bertambah, apa, laju purata dia berkurang. Sama juga kalau kita tengok B, jika masa dia berkurang 1.5 kali ganda. Kita boleh juga cuba tunjukkan bahawa dia betul. Okay, kita tengok masa. Okay, kalau saya ambil masa 6 jam, senang sikit. Kalau dia kurang, berkurang 1.5 kali ganda kan? Okay. Kita darab lah. Okey kita darab berapa? 1.5. Okey 6 darab 1 eh, 16 bahagi uh, dia berkurang. Okey tolak 1.5 a uh, kali ganda dia akan jadi ya uh, kejap ya. Yeah. Okey kita bahagi 1.5 sebab dia berkurang. So 6 bahagi 1.5 kita dapat 4 jam. Lepas tu kita rujuk dia punya laju purata daripada Okey, laju purata dari masa dia adalah 6 adalah 7.00. Okey, sekarang dia dah jadi berapa? Uh, 10.50 dalam 4 jam. Okey, hubungan dia adalah darab dengan 1.5. Kita semak tekan kalkulator 7 darab 1.5, kita dapat 10.5. Maka kita boleh katakan bahawa jika masa yang diambil berkurang, masa berkurang 1.5 kali ganda maka laju puratanya bertambah 1.5 kali ganda. Memang dia songsang. Barulah kita kata dia masa okey masa di sini dia bagi unit apa t masa t berkadar songsang 1 per okey laju purata kita guna v di sini itulah cara yang kita katakan simbol matematik adalah t berubah secara songsang dengan satu per V. Tapi kalau bahasa Melayu atau kita jadikan ayat, kita akan kata masa berubah secara songsang dengan laju puratanya. Ha, memang panjang. Tapi kalau apabila kita tukar dalam bentuk simbol matematik, dia hanya tinggal ini sahaja. T berubah secara songsang, satu per V. Okay, seterusnya, kita tengok contoh 16. Diberi masa T yang diperlukan untuk menyiapkan kerja pemasangan perabot berubah secara songsang dengan bilangan bekerja X. Jadual di bawah menunjukkan hubungan antara X dengan T. Dengan mengira nilai XT dan X kuasa 2T, tentukan sama ada T berubah secara songsang dengan X atau X kuasa 2. Kemudian tulis hubungan tersebut dengan menggunakan simbol yang ni. Okay, kita nak cari dia berubah secara songsang atau tidak dengan kuasa dua kan? Ha, itu yang kita kena cuba cari nilai tersebut. Dengan Dia suruh kita kira nilai x t dengan x kuasa dua t. Maka kita perlu bina lah satu jadual di mana okay, ikut buku teks kita bina X darab T dengan X kuasa 2T. Tekan kalkulator sahaja dan kita akan dapat satu Uh, ...pattern atau satu pola nombor di mana X darab T kita akan dapat semua memberi satu nilai yang sama. Yang sama maka kita panggil dia pemalah. Maka pemalah dia adalah 360. Manakala untuk X kuasa 2T pula kita dapat nilai yang berbeza-beza. Maka dia tidak malah. Maka bukan pemalah dia. So, oleh itu kita boleh buat kesimpulan bahawa nilai XT ialah pemala manakala ini bukan. Maka T berubah secara songsang dengan X di mana T berubah secara songsang 1 per X. Dia mesti dapat mala baru kita dapat. Kenapa mesti darab? Sebab daripada pengiraan. Ingat balik. Eh? Ha, ini kita semak semula. Okay, jika T berubah secara songsang dengan X. So, apabila kita nak ubah dia jadi pengiraan, dia mesti jadi K, pecahan X tu mesti di bawah, T tu kat sini. Maka kita nak cari K, sama dengan sini darab X, sini pun kena darab X. Maka X dengan X dihapuskan, tinggal X dengan T. Memang sah bahawa apabila X darab T, kita akan dapat satu nilai K. So di sini dia bagi contoh, ada X, ada T, ada nilai. Dan apabila kita darab, memang kita dapat pemalar dia semua adalah 300 60. So, contohnya kita K dapat 360. Dan sepatutnya kita akan masukkan balik ke sini. T sama dengan 360 per X. Inilah baru ada hubungan antara dua pemboleh ubah apabila kita nak buat pengiraan. Dalam pengiraan, mesti kita ada satu K, ada satu nombor. Okay, bagaimana kita dapat nombor tersebut? Kita hasil darab dua nilai yang diberi atau dua pemboleh ubah diberi. Tapi kalau soalan minta, just tulis dia punya hubungan sahaja, kita tulis dalam bentuk simbol di mana T berkada atau berubah secara songsang dengan 1 per X. Setakat simbol ni dah cukup memadai eh? ha, kalau soalan minta kita tulis simbol atau hubungan sahaja, kita tulis simbol ni. Tapi kalau soalan minta kita uh, buat dalam bentuk persamaan, maka kita kena kira nilai K dan letak nilai K. Okay, itu sahaja eh, untuk uh, ubahan songsang. So, cara kedua kita nak buktikan dia adalah berubah secara songsang atau tidak, kita boleh guna kaedah graf. Kita dapatkan titik, lepas tu kita plotkan satu graf di mana satu per x yang kita perlukan. Bukan x eh. Soalan bagi kita x tapi kita kena tukar jadi satu per x untuk buktikan bahawa dia ubah secara songsang atau tidak. Kalau dia merupakan garis lurus, yang bermula dari asalan. Asalan tu maksudnya di mana kosong-kosong. Kalau dia adalah satu garis lurus yang bermula daripada asalan, maka kita boleh kata Y berubah secara songsang dengan satu per X. Kalau dia tak dapat, maka Y berubah, tidak berubah secara songsang dengan satu per X. Itu kita guna dua kaedah. Satu, kita guna jadual. Saya tunjuk balik. Satu kita guna jadual, kita darab, kita dapat satu nilai yang semua sama. Kalau dia bagi lima nilai, lima-lima kita kena semak. Kadang-kadang soalan tu bagi nilai yang keenam ni, dia bukan 360. Dia akan jadi nombor lain. Jangan terlalu buat keputusan terlalu awal. Eh. Katakan awak cuba buat tiga nilai. Lepas tu awak kata dia sama, maka dia berubah secara songsa. Kalau buat bentuk jadual, mesti kira sehingga habis. Okay, kalau buat graf, sama juga plotkan semua titik. Ya, tapi biasanya uh, SPM sebelum ni semua dia dalam bentuk pengiraan lah. Jarang betul nak keluar bentuk graf. Tapi ini kita memperkenalkan Ada dua cara untuk membuktikan bahawa pemboleh ubah Y dengan X berubah secara songsang atau tidak. Kita boleh guna jadual atau kita guna bentuk graf. Okay, seterusnya, pengiraan. Ini barulah soalan normal yang biasa diberi dalam soalan. So, kita tengok. Okay, y berubah secara songsang. So, kita akan tulis y berubah secara songsang mesti pecahan. X. Dan dia beri nilai. So, kita kena tukar dalam bentuk K dahulu. Okay, tukar dalam bentuk K dahulu. Dan kita masukkan nilai yang dia bagi. Okay, apa nilai dia bagi, kita masukkan. Okay, y adalah 3. K memang kita nak cari. Ingat, eh, K memang kita nak cari bahagi X adalah 0.25. Maka kita nak cari K sama dengan 3 darab 0.25. Ingat, eh, kita mesti darab kiri dan kanan. Tapi sebab kita dah lama, banyak kali buat, kita tahu ini akan hapus. Maka kita tak tulis. Nak jimatkan masa, eh? kita anggap sini pun darab. Kita boleh tulis 3 darab 0.25. Atau kita letak kurungan. Sama sahaja. Selepas so, kita darab, kita akan dapat uh, 3 darab 0.25. Kita dapat uh, 0.75. Maka, K adalah 0.75. Okey, lepas tu, macam saya tunjuk tadi, gantikan nilai ni dalam persamaan yang asal. So, kita akan dapat Y sama dengan K tukar jadi 0.75. Okey. Dan bawahnya kekal kepada X. Inilah jawapan yang soalan minta. Ha, dalam bentuk yang ada pemala. Okey, ha, dapat ada darat saja. Kalau dia songsang, mesti kita darat. Okey, untuk bahagian B pula, dia kata Y berubah secara songsang. Okey, ada pecahan. Punca kuasa 2. Tulis lah punca kuasa 2. Siapa dia? X. Maka, tukar dalam bentuk pengiraan, mesti K. Y kekal yang bawah ni pun kekal. Masukkan nilai. Y adalah 3. K okay, tak tahu. Punca kuasa 2X. X dia bagi kita 0.25. Dan kita tahu mesti darab. Mesti darab. So kita tulis je lah. 3 kurungan punca kuasa 0.25. Mesti darab. Tekan kalkulator. Kita dapat 3 darab punca kuasa 0.25. Haa. Okey, dapatlah 1.5. Okey, maka K adalah 1.5. Okey, saya kecilkan. Okey, maka kantikan balik macam saya cakap, kantikan ke sini. Masuk balik. So, Y sama dengan 1.5 bahagi punca kuasa 2X. Itulah dinamakan kita buat dalam bentuk formula dan tulis dalam bentuk persamaan. Jika diberi nilai, maka kita kira lah pemala dia berapa. Kalau dia tak bagi nilai, maka dalam bentuk yang atas ni uh, umum dia sudah cukup memadai menjawab soalan. Biasa soalan SPM ada tiga soalan adjektif. Satu soalannya antara inilah beli sim, pilih je antara A, B, C, D. Mana satu uh, yang betul untuk mewakili situasi tersebut. Okay, seterusnya contoh 19. Okay, tarikan graviti F berubah secara songsang kita nak pemboleh ubah dan hubungan. Okey lepas tu kuasa 2 jarak di antara dua bulat D. So kita akan tulis macam ni eh F berkadar atau berubah secara songsang. Songsang mesti pecahan bawahnya adalah apa dia? kuasa 2 D. Kuasa 2, kuasa 2 lah. Okay, tukar jadi pengiraan mesti ada K dahulu. Ha ingat ah ha, lepas tu tulis F ha, bahagi D kuasa 2 ikut je lah. D kuasa 2 lepas tu apa nilai yang dia bagi kita masukkan F adalah 15 ah ha, orang orang bagi kita guna K lepas tu D dia bagi 1.2 kuasa 2 maka K kita dapat ha, kan darabkan ha, dah kita kalau dah buat 2 3 soalan kita dah tahu dah ha, kalau tak nak buat kurungan tulis macam ni aje 15 darab 15 darab 1.2 kuasa 2 kita dapat dapat berapa 21.6 so memang nombor dia pelik eh ayah percayalah kalkulator awak tekan dua kali 21.6 so kita gantikan ke atas ni so kita tulis semula f sama dengan 21.6 per t kuasa 2 lepas tu Dah. Soalan ada minta lagi yang lain? Tak ada kan? Ha, itu saja dia minta. Dia tak bagi lagi nombor lain. Maka jawapan dia sini. Selesai. Okey. Contoh 20. Diberi P. P huruf dia kita nak songsang dengan Q. Tak ada kuasa 2. Tak ada punca kuasa 2. Maka senang aja Kita tulis P. Perkada. Atau berubah secara songsang dengan Q. Tukar dalam bentuk K. So P berubah secara songsang dengan Q. K tu kekal. Apakah nilai dia bagi? P adalah 2. Okay. Q adalah 7. Lama-lama dah tahu dah. 2 darab 7 kan? K sama dengan 2 darab 7. 2 darab 7 takkan nak tekan kalkulator kan? 14. So kita gantikan P sama dengan 14 per Q. Seterusnya soalan minta lagi Hitung nilai betul Dia bagi Q 1.6 Buat lagi dah sambung aja 14 tu kekal Yang ni 1.6 1.6 lah masukkan Masuk tekan kalkulator 14 bahagi 1.6 So kita dapat 8.75 Dah selesai Kalau soalan bagi kita nilai P Masukkanlah nilai P Tekan kalkulator dapat Q sahaja, sangat senang, satu langkah cari K, satu langkah cari P atau Q dua langkah je, that's why soalan ni sangat senang dan sentiasa tanya dalam objektif, okay ini adalah dalam uh, buku latihan buku teks, surah 25, latihan 1.2C, soalan 2 saya nak guna soalan 2 je kita baca ya, eh. soalan 2 bilangan kubus B, itu uh, pemboleh ubah yang pertama, dihasilkan daripada sejumlah kuantiti logam yang tetap berubah secara songsang dengan kuasa tiga sisinya P. So, kita dapat maklumat soalan dua. Kita mah keluarkan semua nilai dahulu. B berkadar songsang kuasa tiga P. Kuasa tiga terlihat kuasa tiga. Lepas tu, tukar jadi bentuk K. Otomatik kita sudah tahu apa yang dia nak tanya dah. Mesti cari nilai K. Lepas tu, mesti dia bagi awak satu set nilai ah ha, mesti dibagi punya ha, okey nampak p b adalah 16 p adalah 1.5 okey so kita masukkan set yang pertama dulu b adalah 16 ah ha, okey p adalah 1.5 masukkan aja 1.5 kuasa 3 dan k mesti darab kan ah ha, kita dah dah tahu dah so buat aja 16 darab 1.5 kuasa 3 tekan kalkulator kita akan dapat 16 darab 1.5 kuasa 3. Jawapan kita adalah 54. Itu adalah K. Okay. Kita gantikan B sama dengan 54 bahagi apa? P kuasa 3. Seterusnya, soalan mesti bagi kita set nombor yang kedua. Apa dia? Cari nilai P apabila B 250. So, kita gantikan di sini. B dia kata 250 tulis lah je lah 250 Okey, 54 kekal Tinggal apa P kuasa 3 okay, Sekarang kita nak cari nilai P Tapi dia di bawah pecahan Maka kita tukarlah tempat duduk dia Tukar ke mana Tukar macam ni eh Tukar silang ha, Dari bawah naik atas Yang atas turun bawah Okay, sebenarnya dia adalah dua langkah darab dengan bahagi. So darab P kuasa 3 dia macam ni. Darab P kuasa 3 P kuasa 3 darab P kuasa 3. So, ini hilang. So, lepas tu sini bahagi 250. Sini pun bahagi 250. Ni dengan ni hilang. So, akhirnya kekal P kuasa 3 sama dengan 54 bahagi 250. Ha, di, kita nak jimat, nak cepat. Maka kita ringkaskan dua langkah ni. Darab dengan bahagi seolah-olah. P3 didarab naik atas, 250 dibahagi ke bawah. Ha okey kalau tak tak boleh rapat kita buat ajalah panjang tapi dah lama-lama kita tahulah tekanlah kalkulator 54 bahagi 250 so kita dapat 27 per 125 masih lagi P kuasa 3 so soalan minta cari nilai P so daripada kuasa 3 kita tukarlah jadi punca kuasa 3 punca kuasa 3 tekanlah kalkulator punca kuasa 3 sama dengan akhirnya kita dapat 3 per 5. Inilah jawapannya. Okay? Untuk soalan 2. Senang saja. Semua tergantung kepada kalkulator. jangan rasa susah. ya. Pegang kalkulator, tekan saja. Cikgu pun semua tekan kalkulator. susah nak congak. Kadang-kadang nombor tu besar. Okay. soalan 3. Okay. Bilangan ayunan A. soalan kata A. Berubah secara songsang. So, mesti ada pecahan. Dengan apa? Punca kuasa 2. Soalan kata apa? Punca kuasa kuasa 2. Ha, so punca kuasa 2 lah dengan siapa? P. Lepas tu tukarlah bentuk K. Apa nilai dia bagi? Tulis. A adalah 9. Ni 36. Ha, orang dah bagi guna je lah. Per 36. Eh, sebelum tu tulis dulu. Ha. K adalah A per punca kuasa 2 P. Barulah kita tukar 6 dengan punca kuasa 36. K kekal. Lepas tu K sama dengan 6 darab punca kuasa 2, 36. 6 ke 9? 9 eh. Okey. Kita tekan kalkulator. 9 darab punca kuasa 36. So, 54. Maka K sama dengan 54 juga. Hmm? Okey. Lepas tu kita gantikan A sama dengan 54 per punca kuasa 2 P. Dan soalan dia kata, jika bilangan ayunan. Bilangan ayunan ni rujuk siapa? A kan? Bilangan ayunan 15. Nah, kita masukkan dalam sini 15 sama dengan 54 per punca kuasa 2 P. So nak cari P, ingat eh, naik turun, tukar tempat duduk. Punca kuasa 2 P sama dengan 54 bahagi 15. Nah, tekanlah kalkulator, dia akan bagi kita ringkaskan. 54 bahagi 15. So, 18 per 5. Okay, 18 per 5. Punca kuasa 2 P. Nak cari P sahaja, buatlah. Hilangkan punca kuasa 2. So, kita gunalah kuasa 2. Maka, tekan kalkulator. Eh. Mesti letak kurungan lah. 18 per 5. Kuasa 2. Sama dengan. Kedua 4 per 2 5. Maka selesailah soalan dia. Okay. Sangat senang saja sebenarnya ubahan langsung ke atau songsang ke. Langkah pertama, cari dia punya hubungan langsung atau songsang. Yang kedua, carilah nilai. Okay. Yang ketiga, barulah selesai soalan. Okay. Dia akan sangat senang. Ya, okay. seterusnya kita tengok contoh 22 ni muka surat 27 kita tengok apa yang dia cakap. Okey, yang pertama, diberi Y. Ha, ni Y ada, kita tulis dahulu. Satu-satu kita tulis. Y. Okay, so, berubah secara langsung. Kalau langsung, tak ada apa-apa eh. Langsung tu maksudnya memang ke atas. So, kita tulis. Hmm, macam ni. Ha. Dengan siapa dia? Kuasa 2X. Okay, so. X yang kuasa 2. Okay, selesai. 1, 2, 3. Dan, dia kata dan pula. Dan siapa? secara songsang. Songsang mesti kena ada apa? Pecahan. Alah. Songsang mesti kena ada apa? Pecahan. So, letaklah pecahan. Pecahan. Siapa dia? Punca kuasa 2 Z. Punca kuasa 2. Tahu tak tulis punca kuasa 2? Tulis je lah. Punca kuasa 2 Z. Ha, ikut sahaja. Lepas tu, tukarlah dalam bentuk K. Biasanya K. Pecahan betul. Ha, punca kuasa 2Z. Ini ada X. Letaklah X kat sebelah dia. Tak apa. Ruang banyak. Tumpang aja sama-sama. So, Y. Ada juga yang buku dia tulis Y sama dengan dia tak nak campur sebab tak cantik. Dia tulis macam ni. Adakah dia sama? Sama sahaja. Eh? K darab di atas. Kita sebut pun K darab di atas. Atau kita keluarkan K pun boleh. Tak ada masalah. Eh? K di sebelah atau K di atas, semua boleh. Ha, lebih senang letak di atas lah. Nak cantik, letak di sebelah. Sama sahaja. Lepas tu, kita pindahlah nilai-nilai dia. Dia mesti bagi satu. Banyak nombor dia bagi. Y, X, Z. Betul. Masukkan saja. Y adalah 8. Sama dengan K. K tak ada. K. Okay. Ha, tapi, tepi dia sudah ada nombor. Letaklah macam ni. Ha, banyak nombor. Letaklah banyak nombor. X adalah 4. Kuasa 2 Z adalah 36 ha, Isi tempat kosong okay. So sekarang kita tukar tempat duduk Yang bawah naik atas Yang atas turun bawah So K sama dengan ha, So kita dapat K sama dengan Yang bawah naik atas okay. Yang atas turun jadi bawah Bahagi So, kita tekan kalkulator 8 darab punca kuasa 2, 36 lagi dah apa bahagi 4 kuasa 2 dapatlah 3 ha, tekan kalkulator eh tekan 2 kali dapatlah yang ni lepas tu pindahkan k masuk ke dalam persamaan so saya tulis di sini y sama dengan ha, 3 x kuasa 2 per punca kuasa 2 z tak ada masalah soalan dia nak minta apa lagi tak ada kan dah habis ha. Nampak tak? Satu-satu kita tulis. Kalau langsung letak di atas, songsang letak pecahan di bawah. Ikut kuasa dua, ikutlah kuasa dua. Punca kuasa dua, ikut punca kuasa 2, Ikut soalan. Apakah nilai yang dia bagi? Kita letak semua. Cuma nanti nak cari nilai K, sentiasa ingat. Nombor yang di bawah, pecahan. Okay, kita nak hilangkan dia, kena darab. So, jadi darab. Kiri kanan kita darab. Cuma masalah kanan ni kita malas nak tulis. Tak nak tulis. Tulis ajalah kiri. Darab. Yang atas ni darab akan kita bahagi. So, kita tulis kat kiri juga. Bahagi. Nak jimat masa eh. Nak jimat ruang, nak jimat masa. So, darab bahagi jadi darab. Darab kita jadi bahagi. Sama sahaja. Dapatlah nilai K. Masukkan dalam persamaan dia. Okey. Awak boleh juga. Ada juga kan saya cakap dia boleh letak di tepi kan. Kalau dia letak macam ni boleh tak? Boleh. Ha, pelik sikit lah. Ha. Okey. Sama sahaja. Okay. Seterusnya kita tengok contoh 23. Okey. Contoh 23, kita baca satu-satu apa yang dia bagi kita. Okay, di bawah menunjukkan hubungan PQR. Okay, diberi beri P. Satu-satu kita buat eh, P. Ha, tulis P. Berubah secara langsung. Ha, langsung. Tak ada apa-apa. Eh. Tak ada pecahan. Tak ada apa. Kuasa 3Q. Ha, okay. Q. Huruf besar. Kuasa 3. Huruf besar, huruf kecil. Tolonglah ikut soalan. Eh. Jangan lawan. Jangan lawan dengan soalan. Okay, dah settle. Lepas tu, soalan cakap lagi. Secara song-sang. Okay, song-sang mesti ada pecahan. Dengan siapa? R. Ya, yeah, tulis saja. Lepas tu, tukar dalam bentuk K. Yang lain-lain, kita tulis balik. P huruf besar, Q huruf besar, R huruf besar. Lepas tu, dia mesti bagi kita satu set nombor yang lengkap. Nampak? P4, Q2, R0.6. Kita masukkan saja. P4, Q2 kuasa 3 Lepas tu R adalah 0.6 Yang lain tu saya salin balik K salin balik ha, Nak cari K ha, Ingat balik Nak hilangkan pecahan Kita kena darab Darabkan pecahan 0.6 Yang darab kita kena bahagi 2 kuasa 3 Tekan kalkulator 4 darab 0.6 Bahagi 2 kuasa 3 So dapatlah 3 10 Atau per, perpuluhan lah 0.3 Okey? Okey, terus dapat 0.3. Ah, ha, lepas tu tulis di mana? Tulis di sini sebelah dia. Ha, contohnya, P sama dengan 0.3 Q kuasa 3 Q kuasa 3 bahagi R. Lepas tu, you tengok jadual. Mesti minta kita cari nilai lain. Nak cari nilai X. X tu siapa? Ha, kalau kita tengok, eh, X ni adalah R. Tapi P ada nilai Q ada nilai. So, kita masukkan je lah. P adalah 3.6 sama dengan 0.3. Yang lain tu letaklah kurungan eh. Ha, Q dia bagi apa? 6. 6 kuasa 3. Bahagi sama dengan R. So, nak cari A, R tu adalah apa? X. X. Tulis lah X. Okay, nak cari X, apa yang kita kata? X. Darab X. Ini bahagi 3.6. Maka X sama dengan 0.3 ni memang kekal. Darab 6 kuasa 3 bahagi 3.6. Tekan kalkulator. 0.3 darab 6 kuasa 3 bahagi 3.6. So, kita dapat 18. Selesai. Okay, untuk yang kedua pula, masih sama guna lagi balik nilai ini. P sama dengan 0.3 Q kuasa 3 per R. Tapi sekarang dia bagi nilai apa? dia bagi kita P 0 0 0.81 0.081 sama dengan 0.3 darab kurungan bahagi kurungan. Okey, kurungan Q Y. Y kuasa 3. Bahagian bawah 2.7 dia bagi. So sekarang kita nak cari y kuasa 3 saja y kuasa 3 saja ingat yang bah yang pecahan nak hilangkan dia kita kena darab yang dah atas darab kita jadikan bahagi so 0.081 darab 2.7 bahagi 0.3 so dapatlah y kuasa 3 berapa tekan kalkulator 0.081 darab 22.7 bahagi 0.3 Dapatlah 0.729. Okey. Nak cari Y sahaja. Ada kuasa 3 kacau. Tak nak. Punca kuasa 3. Sini pun punca kuasa 3. Tekan kalkulator. Punca kuasa 3. Dapatlah 0. Okey. Eh sekejap apa punca kuasa 3 punca kuasa 3 punca kuasa 3 kalau calculator ni 0.729 so sama dengan ya, dah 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 0.9 alai ok Calculator ni kacau ha. tu sahaja okey, ha. itu yang saya kata dalam SPM ada lebih kurang 3 soalan adjetif soalan 1 dia minta hubungan ni saja satu lagi soalan dia tanya yang simple langsung atau song-song soalan yang ketiga adalah bentuk yang macam ni banyak langkah Sebenarnya berapa langkah? Satu je, dua je kan? Dalam SPM dia tak, tak akan tanya X dengan Y. Dia mesti tanya salah satu je. X atau Y sahaja dia tanya. Okey? Lepas tu kita pilih lah A, B, C, D. Tapi kita tak pasti SPM 2021 ni keluar bagaimana eh. Ha, kalau dia keluar macam ni panjang dalam kertas dua lagi seronok. Banyak makau boleh dapat. Satu, dua, tiga makau boleh dapat. Okey? Hanya tekan kalkulator sahaja. Okey, bolehlah cuba buat latihan. 1.3A. Okay, soalan satu, soalan dua, soalan tiga, soalan empat sahaja. Okay, nanti kita akan bincang pada masa yang seterusnya. Maka habislah satu bab ni. Okay, sekian, terima kasih. Harap boleh belajar dengan senang sebab bab ini sangat senang. Yang selebihnya kita akan bincang dalam semasa kita naik cuti sekolah.